Okay, dalam video ni kita nak start retopo kita punya head. Okay, so saya dah import daripada ZBrush decimated. Okay, so kita boleh start lah. So firstly, saya nak make sure surface ni dia alive. So just make sure kita klik dekat mesh ni and then just klik magnet ni supaya dia boleh snap bila kita retopo. So saya just pergi ke modeling tools and then start dengan quad draw. And so make sure dia simetri dekat bahagian X. So kalau kita test, okay, so just double check lah simetri tu dia berfungsi. Okay, untuk head ni saya nak start dengan bahagian mata dulu. So basic untuk sini kita just dapatkan satu loop. Okay, saya just tekan B untuk disable. Kalau kita tengok warna kuning ni, so maksudnya ni soft select. So saya nak disable soft select, just tekan B. Okay, and then saya just middle click untuk gerakkan vertex. Okay, so saya nak cuba dapatkan low poly dulu. Okay, and then saya nak make sure dekat upper eyelid dengan lower eyelid ni dia ada loop yang sama lah, dia ada vertex yang sama. Okay, so ni satu loop. Okay, so just slowly build up. Okay, so kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, satu lagi kat sini. Okay. And of course lah, lepas kita dah start create dia punya edge loop, okay, kita akan tambah lagi lah ikut ikut kita punya mesh. Kita nak dia polygon dan kita nak macam mana. Okay, usually untuk animation mungkin kita nak dia low sebab kita nak smooth preview nanti. Okay, but for now banyak ni pun dah cukup lah. Okay, so ni satu loop yang penting lah untuk make sure bila kita animate dia deform properly. And then saya nak fokus dekat bahagian mulut. So kita ada upper lips dengan lower lips. Okay, so a few things untuk mulut. Lepas kita habis retopo, kita boleh buat bahagian dalam lah. Kita letak mouse back. Okay, and untuk dia punya mulut, gigi, kita kena model lain lah. Okay, so itu nanti kita boleh buat kemudian. Okay, buat masa ni kita nak make sure semua topologi tu kita dah ada. Okay, so actually untuk mulut kita tak perlu ada edge loop yang sama pun. Okay, sebab nanti kita akan end up ada lebih polygon kat bawah ni. Okay, maybe untuk stylized character mungkin kita tak perlu edge loop yang banyak sangat. Okay, so actually tu setup yang paling basic lah. So yang selebihnya just kita connectkan semua edge loop ni. Okay, dapatkan proper topology. And kalau boleh bahagian mulut ni kita cuba dapatkan edge loop lah. Okay, so kita ada satu loop, satu loop. Okay, cuba avoid spiral, spiral punya edge loop. Okay, and then saya nak cuba dapatkan bahagian hidung. Okay, depends on complexity character tu lah. So kalau kita nak something yang more realistic, mungkin kita boleh ikut topology dia properly. Okay, so saya just dapatkan basic topology dekat hidung. Okay, of course start dengan low poly.
Okay. Okay, bahagian tengah ni kita boleh matikan dekat sini. Okay, and rasanya sampai kat bila kita nak connect daripada hidung ke mulut ni, mungkin kita perlukan edge loop yang lebih. Okay. Okay, and sambil kita tambah vertex, kita boleh smooth. Okay, just make sure polygon ni semua ada even lah. Okay, actually kita boleh buat satu lagi loop macam ni. Okay, and mungkin bahagian cheek ni kita boleh buat satu loop sampai ke bahagian dagu. So, saya cuba buat basic loop dulu. Okay, just make sure dia just satu loop. Okay, sebab untuk facial animation better kalau kita ada satu loop dekat bahagian cheek. Okay, so kita ada satu loop kat sini. Alright, and sekarang ni kita just connectkan bahagian yang proper lah. Okay, and kalau boleh dekat bahagian eyebrow, saya just nak satu loop saya lah. Saya tak mahu ada, saya tak perlulah nak ikut shape dia. So kita cuba tambah mana yang kita perlu. Dan saya nak cuba avoidkan triangle kalau boleh. Okay, especially dekat bahagian facial animation lah, dekat bahagian depan. Okay, and dekat bahagian hidung kita just sambungkan dulu. Okay, mungkin dekat bahagian ni pun kita boleh dapatkan satu loop. Okay, kita boleh manually gerakkan. Okay, so kita ada satu loop kat bahagian cheek ni. Okay, supaya nanti bila dia deform, dia boleh deform properly. Okay, so kita boleh sambung lah. Bagi dia even. Okay, and tambah bila kita perlu. Okay. Okay, kita bila kita gerakkan, make sure dia tak snap lah. Okay, sebab kadang-kadang topology ni dia cuba snap kan dekat vertex yang dekat. So just be careful je lah. Okay, so better kita cuba cuba jangan buat vertex terlalu banyak. Okay, untuk first stage ni lah. Okay,
And then okay, bahagian atas ni mungkin kita perlu polygon yang lebih. Okay, sebab bahagian hidung ni dah ada banyak topologi. Okay, so bahagian ni kita ada isu sikit. So mungkin kita boleh tambah saja. Okay, so kita dah ada bahagian ni and saya nak cuba start buat rangka dulu lah untuk bahagian atas ni. Okay. So bahagian ni penting lah untuk facial animation. So saya nak cuba dapatkan topologi yang proper lah. Okay, mungkin kita boleh tambah satu lagi loop kat sini. Kita kena adjust sikit lah bila kita tambah loop tu kan. So bahagian ni dah semakin banyak polygon. So, mungkin kita boleh ada solution sikit untuk kita stopkan topologi dia. Ataupun kalau kita check bahagian mulut dengan bahagian mata ni, topologi bahagian mata ni dia terlalu low poly kalau compare dengan bahagian mulut. So actually mungkin kita boleh tambah a few more loops dekat bahagian mata. Okay. And saya nak tambah satu loop kat sini. Kita cuba bagi edge dia even lah. Okay, so satu loop ni untuk eyelid. Okay, actually kita boleh tambah few more loops. Okay, so mungkin better kalau kita bagi topologi dah sama, ada edge yang sama. So kalau kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. So kita boleh tambah 2 lagi, 5, 6. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6. Okay. So kita just susun properly. Okay, and then kita boleh start buat rangka untuk bahagian tepi ni. Okay, so dekat sini kita boleh tambah satu lagi loop. Tapi buat masa ni saya nak make sure kita dah ada topologi yang proper kat sini. Okay, so saya nak bahagian ni dia pusing sampai. Okay, mungkin kita boleh stop ke sini. Okay, so kalau kita nak tambah edge loop, dia akan tambah sampai ke upper lips.
Okay, bahagian ni kita nak make sure kita tak ada triangle. Okay, saya double check dia punya loops. Alright. So ni kita boleh tambah kemudian. Okay, saya nak dapatkan dia punya full topology dulu. So actually mungkin bahagian ni kita boleh kita tak perlu ada loop sampai ke bawah pun. So rasanya sampai at this stage lah, kita boleh terus fill up kita punya mesh. Okay, so bahagian ni saya nak tambah satu lagi loop. So lepas saya tambah lagi satu lagi loop, kalau kita tengok surface ni dia dah mula dia semakin bertambah lah dia punya polygon. So saya nak make sure saya smoothkan lah. Okay, supaya dia punya edge dia semua even. Okay, and kalau kita nak turn on soft select pun boleh. Okay, so just tekan B untuk hold B and then click untuk besarkan dia punya radius. So kita boleh adjust lagi banyak vertex at the same time. Okay, so nak make sure dia smooth. Okay, and kita boleh turn off smooth untuk adjust properly. Okay, so rasanya bahagian facial feature dia tu dah okay. Sekarang ni saya nak fill up je lah dia punya polygon. Okay, so ni nanti kita boleh smoothkan lagi. So kita cuba dapatkan rangka dia dulu. Okay, and untuk settlekan dia punya topologi kat bahagian belakang, kita kena consider juga bahagian telinga ni. Okay, sebab bahagian telinga dia kompleks sikit. Okay, tapi kita just make sure kita ada loops lah dekat bahagian telinga ni untuk kita pastikan topologi dia tak mengganggu bahagian depan ni. Okay, sebab kalau kita tambah edge loop kat sini, kita tak mahu dia ganggu lah bahagian facial ni. Okay, so kita tak mahu bila kita tambah edge loop, kita bertambah lagi dia punya polygon count kat bahagian muka. Alright. Okay, so just dapatkan low poly dulu. Okay, bahagian kita delete dulu. Kita cuba tengok berapa banyak polygon yang kita akan dapat lah sampai ke sini. Okay, so jadi kita boleh stop sampai sini lah sebab kita dah ada bahagian net kat sini. Okay, and mungkin kita boleh tutup bahagian dagu ni. So saya just buat satu loops. Okay, and kita cuba close up. Okay, ni. Okay,
So actually kalau kita tengok wireframe, just make sure lah kita ada enough topology untuk kita connect dekat base body. Okay. Okay, so kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kita tengok balik lah. Okay, so saya nak cuba siapkan bahagian belakang. KM, so bahagian telinga kita tak tak start lagi. Okay, so at this point kita just fill up the whole mesh. Okay, so bahagian atas ni just fill up, just make sure semua quads. Okay, cuba avoid lah triangle. Okay, cuba smoothkan. Okay, mungkin kita lebat rangka dulu and then kita just fill up. Okay, so kat sini kita make sure dia smooth lah. Okay, saya nak turn on wireframe supaya kita boleh tengok lah dia punya number of edge ni. So saya nak cuba bagi sama. Okay, mungkin susah lah untuk kita samakan dia punya number of edge. Okay, tapi kita just make sure dia punya distribution dia tu even lah. Okay, so mungkin ni connect kat sini. Okay, sebab bahagian belakang ni kalau karakter ni ada rambut, okay, kita boleh matikan dia punya edge loop dekat atas ni. Okay, so bahagian ni kita boleh, okay, kita cuba tutup dulu.
Okay, saya tengah nak plan dulu macam mana kita nak buat dekat bahagian telinga ni. So, okay, kita cuba buat rough loop dulu. Kita bagi ruang sikit. Okay, actually nanti kita boleh delete dulu bahagian ni. Okay, jadi dulu. Okay, so kita boleh connect ke bahagian ni. Okay, so kita cuba check dulu. So of course kita boleh tambah satu lagi loop kat sini. Okay, tapi sebelum kita tambah tu, saya tak mau ada banyak sangat polygon buat masa ni. So kita cuba rangkakan dia dulu. Okay, mungkin dekat bahagian ni. Okay, so saya nak plan ni supaya dia loop dia, dia takkan effect kat bahagian depan ni. Okay, so kalau ada loop yang akan effect, kita cuba matikan dia punya loop tu lah. Okay, so kita boleh tambah few more edge loop kat sini. So, dua lagi. Sini, sini dengan bahagian ni. Alright. Okay, so bahagian ni saya nak make sure dia even lah. Okay, so mungkin kita kena tambah few more edge loop kat belakang ni. Okay, so saya nak continue dengan bahagian telinga. Okay, so kita cuba dapatkan dia punya shape dulu. Okay, saya tak mahu risau sangat tentang connection dia dengan edge loop kat luar ni. Okay, saya just dapatkan dia punya curve ni. Okay, eh, kalau dia terlalu banyak, kita boleh manually delete lah. Okay, just be careful je lah. Okay,
Dan kita boleh dapatkan bahagian dalam ni. So tak perlu nak detail sangat, as long as kita dapat dia punya basic shape cukup lah. Okay. So kita boleh connect bahagian ni. Okay, so kita boleh tambah satu lagi kat sini. Okay, kita cubalah avoid triangle kalau boleh. Okay, tapi bahagian telinga kita tak ada banyak sangat deformation. Okay, telinga ni kita takkan animate sangat lah. Okay, kalau kita animate pun kita tak nampak sangat deformation lah. So kita tak perlu spesifik macam bahagian bahagian mata. Okay, just kita dapatkan shape je lah, cukup. Okay, bahagian ni kita cuba loop kan. Okay, so tinggal ada pusing sampai ke bahagian ni. Okay, kita ada triangle. Okay, saya cuba matikanlah triangle tu. Okay, macam ni kita boleh matikan dia punya loop sampai ke sini lah. Okay. So then untuk bahagian lubang telinga ni kita boleh dapatkan satu loop polygon kat sini. So 1, 2, 3. Oops. 3, 4. Okay. Alright. Okay, mungkin bahagian ni kita dah pergi clean sikit. Okay, tapi overall dia punya shape tu dah ada lah. Okay, kita dah cover dia punya shape nicely. Alright. Okay, so sekarang ni saya nak fokus dekat connection ni lah. So mungkin okay, kita boleh matikan loop dekat sini.
Okay, nak make, saya nak make sure kita boleh connect dekat dia punya dia punya head ni. So kita cuba cari polygon untuk kita connect. Okay, so mungkin kita akan end up tambah lagi polygon dekat sini. Okay, kita cuba loopkan dulu. Okay, so kalau kita perlu tambah edge loop kat sini, okay, contoh macam ni, mungkin kita boleh tambah satu lagi. So saya nak delete dulu bahagian ni supaya dia tak loop dekat semua tempat lah. Okay, and mungkin kita kena end up dengan a few triangles. Okay, kita cuba check dulu. Okay, and actually mungkin kita boleh stopkan loop dekat sini. Okay, sebab kalau kita go further lah, nanti polygon dia terlalu banyak. Okay, kita cuba dulu. Kita check. Okay, mungkin kita boleh cuba avoid triangle kat sini. So cuba tambah satu polygon. Okay, so mungkin kita boleh loop dekat bahagian, okay, bahagian ni. So actually mungkin kita boleh tambah dekat sini. Okay, so supposedly lah kita kena tambah kat sini supaya ada, kita boleh matikan loop. And then kita ada end guns. Okay, so just double check. Okay, so setiap kali saya tambah polygon, saya nak make sure dia smooth. Okay, so dekat bahagian bawah ni make sense lah untuk kita tambah polygon sebab dia bentuk curve kan. Okay, so kita boleh connect bahagian ni. Okay, actually bahagian ni saya nak clean up sikit lah. So kita boleh cuba tambah satu lagi. Okay, and kalau tak boleh, kita just fix je lah. Alright, so kita matikan loop. Okay, double check tengok boleh tak kita completekan loop dekat sini. So okay, kita ada satu triangle. Okay, kita cubalah get rid of triangle. So kita kena cari jalan yang lain lah. So kita dah loop kat sini. Jadi kita ada banyak lagi ruang untuk kita tambah loop dekat sini. So
Okay, kita cuba dulu. Okay, so saya ada satu triangle. And kalau kita check. Okay. Rasanya dekat sini boleh tambah satu lagi loop. Supaya dia punya curve tu nampak curve lah. Okay. Sekarang ni kita cuba tengok loop dia bila dia connect dekat bahagian belakang ni. So, kita cuba loopkan. Okay, kita cuba tampak kat sini. Alright, so bolehlah untuk kita dapatkan seluruh shape telinga tu kan. Okay, so sekarang ni kita just connect dekat main face ni. Okay, and kita kena risau ni kemudian lah nanti. Kita tengok loop dekat bahagian leher tu and sambung dengan kepala. Okay, so sekarang ni kita just clean up and then kita completekan the whole head. Alright, smooth kan? Okay, mungkin bahagian ni kita boleh shapekan dia bagi proper. Okay, for now. Okay, so okay, kita stop dulu video sampai sini. And then untuk next video kita cuba tengok macam mana kita nak polishkan kita punya topology. Okay, and make sure semua topology ni dia function lah, technically. Alright, so tu saja. Jumpa next video.